Nabi menangis apa yang dirisaukan oleh Nabi, tuan-tuan. Kerisauan Nabi ialah setiap daripada ayat-ayat Al-Quran yang disampaikan pada hati Nabi. Kerisauan ini Nabi hantarkan kepada para sahabat dan mereka telah hantarkan agama ini. Sehingga kerisauan agama sampai pada umat. Tuan-tuan, hari ini kita risau selain daripada agama. Sebab tu perpecahan jiwa ni. Orang ni fikir ni, orang ni fikir ni, orang ni fikir ni, orang ni fikir ni. Kita dalam satu fikir yang sama, kalau aku tak kerja hari ni habis hutang. Macam mana aku nak bayar hutang ni? Macam mana nak bayar sewa rumah ni? Macam mana bayar ni? Tuan-tuan, Allah sebut dalam Al-Quran apa? Jelas ayat Allah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ayat ni Allah Ta'ala nak kita faham, kita baca, dia masukkan ke dalam hati kita. Allah sebut dalam keadaan kita ni, kehidupan kita ni, reflect pada diri kita. Allah beritahu, وَتُحِبُّونَ الْمَالَ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Kamu benar-benar cintakan harta kamu dengan cinta yang berlebih-lebihan. كَلَّا إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا. Di saat itu, yakni kalla, bahkan tidak. إِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا. Di saat Allah Ta'ala menggoncangkan dunia ini, menghancurkan semua daripada dunia ini. Apa yang kita cari tadi, apa yang kita kumpulkan tadi, apa yang kita harapkan tadi, apa yang kita inginkan tadi, apa yang kita rasa belum siap daripada kehidupan tadi, semua Allah hancurkan. Masa itu, وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. Masa itu, kita semua akan dihadirkan di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan hadir pada kita. Dalam keadaan malaikat akan datang bersaf-saf. Masa itu agak-agak apa keadaan kita? Kita tengok Allah Akbar. Aku usah ni, usah tu, usah ni, usah tu. Tak sempat pegang tangan anak. Tak sempat nak pegang tangan isteri. Pesan-pesan agama untuk anak. Pesan-pesan agama untuk isteri. Dan hari itu tangan tu terlucut daripada kita. Tuan-tuan. Agak-agak ke akhirat tangan tu terlucut. Boleh kita tarik balik ke tangan tu ke akhirat nanti? Tuan-tuan, takut-takut anak kita yang kita tak sempat pegang tangan. Kita tak sempat pegang tangan ke akhirat nanti. Takut-takut isteri yang hari ini tak nak pegang tangan dia, kita tak nak tengok muka dia hari ini. Takut-takut ke akhirat terlucut tangan dia daripada kita. Tuan-tuan, Allah sebut waji'a yawma'idhim bi jahannam. Akan dibentangkan neraka jahannam di depan semua orang semua. Tuan-tuan, masa itu orang yang ada amalan macam Nabi pun takut lagi akan dicampakkan masuk api neraka. Sebab hebat keadaan neraka. Tidak ada nikmat melainkan semua derita dan seksa yang Allah Ta'ala sebut. Apa dia minuman orang-orang dalam neraka? Illa hamiman wa ghassaqa. Tak ada minuman lain melainkan hamim, air yang menggelegak. Wa ghassaqa, nanah-nanah. Jazaa'an wifaqa. Itulah balasan yang setimpal atas kehidupan mereka. Mereka tak usahkan langsung dulu untuk akhirat. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Sesungguhnya mereka melalaikan hari pertemuan mereka dengan penghisaban terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kita sibuk dengan dunia sehingga mata kita nampak akhirat. Mata kita tergelam daripada kehidupan akhirat sebab kita nampak dunia berkehidupan. Tuan-tuan, hari ini kita nak balikkan kerinduan akhirat, nak masukkan kecintaan akhirat daripada kehidupan kita. Sebab tu orang-orang dulu, para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, kehidupan mereka dihantui dan dirindui dengan kehidupan mati. Masa perang Uhud, Nabi cari Aina Sa'ad bin Rabi'. Aina Sa'ad bin Rabi'. Nabi kata mana Sa'ad bin Rabi'? Ketika mana peperangan Uhud, Nabi tak nampak, Nabi tak jumpa dia. Nabi panggil Zaid bin Harisah, anak angkat kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Zaid, pergi cari Sa'ad, pergi cari Sa'ad bin Rabi'. Tuan-tuan, Zaid bin Harisah cari ke tempat orang Islam tak jumpa. Zaid bin Harisah pergi cari ke tempat orang bukan Islam. Zaid bin Harisah nampak bukan jenazah, terbujur kaku Sa'ad bin Rabi' dalam keadaan di hujung-hujung nyawa dia. Sa'ad bin Rabi' dalam keadaan hampir meninggal. Kata Zaid bin Harisah, "Ya Sa'ad, kaifa ajiduka ya akhi?" Macam mana keadaan kamu wahai saudaraku, wahai Sa'ad? Kata Sa'ad, "Ajidu rihal jannah, ajidu rihal jannah."
keadaan aku sekarang ni, aku dapat bau-bauan daripada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Aku dapat bauan daripada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, jasad mereka di dunia, tetapi seluruh panca indera mereka telah tertumpu ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kata Sa'id bin Rabi'ah bagi tahu pesan pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, demi Allah, rahmat Allah untuk dia. Semoga Allah kurniakan dia lebih daripada apa yang Allah kurniakan daripada nabi-nabi terdahulu daripada dia. Wahai Zaid, pergi jumpa pada kaum aku, bagi tahu pada kaum aku, sekiranya terdapat cala dan cedera pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan mereka semua masih hidup, akan aku bentangkan tentang kecuaian mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Sayyidina Sa'ad bin Rabi'ah, kehidupan mereka jasad di dunia, tetapi hati, jiwa dan panca indera mereka ialah untuk Allah dan syurga. Tuan-tuan, syurga ialah kehidupan abadan abada, hamesha hamesha. Iske zindagi zinda nahi hai. Kehidupan ni belum lagi kehidupan. Hamara zindagi kider hai. Kehidupan kita kat mana? Ye mar ke baad ye hamara zinda hai. Selepas berkematian inilah kehidupan kita, tuan-tuan.